Ya, baik, okay. Kita orang memang terus saja bincang. Kita orang tadi memang serius perbincangan ni. Datuk bukit pandangan, Datuk okay. Nak keluar tu. Sebenarnya aircon system ni yang paling penting je, pemilik mesti mengetahui apakah jenis gas yang masuk ke dalam kereta tu. Okey. Nombor satu, gas yang digunakan pada aircon system adalah 134A. 134A bukannya R22 lah, R22A dah, R222 dah. Macam-macam ada nama, jenama. Okey. Jadi aircon untuk kereta adalah 134A. Bukan okay. A besar, A kecil. A kecil. Beza. Ada beza. Okay. Jadi apabila kita nak memastikan kereta kita ni dengan elok, supaya aircon sistem ni kita tahu pada panel dashboard tu. Yang satu, 1, 2, 3. Maksima dia ada 4. Okay. Itu nama dia blower speed. Nak speed laju. Yang lagi satu ada biru, kotak, merah, panjang, kotak. Itu namanya termostat. Okey. Dua perkara ni amat penting. So kalau negara kita adalah room temperature negara kita adalah 40 degree Celsius untuk enjin, untuk aircon adalah 22 degree Celsius. Okey. Kenapa kita nak letak sampai full maksima termostat tu sampai terlalu sejuk? Dipanggilkan minimum. Kalau digital minimum tu bermakna 17 degree Celsius. Okay. Ada yang pakai 16 degree Celsius. Dia akan menyebabkan ais menjadi beku di dalam kondenser. So jangan letak sampai tak bawah. Boleh. Negara kita panas. Okey. Kenapa kita nak letak sampai? So kena letak 22. Kita letak maksima dia, minima dia kita 20, maksima dia 24. In range. Tapi sebab panas tu bukan tak panas. Jangan susah hati. Kita nak balancekan humid body kita dengan badan yang ada dalam kabin. Nanti bila kita keluar. Okey. Kenapa bila dia sejuk dia taruh sampai minimum 16 atau 17, dia keluar dalam kawasan cuaca panas, dia bersin, dia batuk, macam-macam dia akan hadapi. Dalam badan body tu tak sama dalam kabin dengan dekat luar. Wow. Okay. Super juga kita memandu jauh. Apabila kita memandu jauh, komponen kita pandai kereta, semua kita tahu kereta, tetapi kita tak pernah turunkan tingkap kereta kita bila kita jalan jauh. Nanti tak rasa aircon keluar. Oh, salah konsep tu. Kerana kita duduk di dalam kabin. Kabin ni dalam seolah-olah kita duduk dalam satu kawasan yang terbeku, yang dalamnya itu adalah penumpang. Manusia yang bernafas. Kita ada 5 orang. Nafas dia keluar, nafas dia keluar. Nafasmu, nafasku juga. Yes. Jadi bila oksigen, karbon monoksida semualah. Yes. Jadi kalau ada yang semua dalam ni free smoke, okey, tak ada masalah. Okay, tak ada hisap rokok. Semua okey. Kalau ada seorang yang menghisap rokok, dia pun akan sedut, dia akan sebut nafas tu. Oh. Jadi kabin tu 5 jam tekung-tekung yang dalam tu dihisap, walaupun ada exit pressure yang dalam tu di bumper kiri dan kanan belakang. Okey. Terlalu lambat untuk bergerak. Faham. Jadi menyebabkan pemandu pun jadi lemah kerana menghidu nafas-nafas ni tadi. Okey. Yang sebenarnya, cara yang betul apabila kita memandu melebihi dari 1 jam, kita kena turunkan tingkap tu sekurang-kurang dia 2 atau 3 inci. Bukan minta sampai 10 minit pun. Sekejap sajalah. Sekejap saja. Supaya, Datuk? Supaya pressure yang ada di dalam kabin, gas-gas yang ada dalam kabin, nafas-nafas yang ada dalam kabin ni keluar kerana kereta kita bergerak. Member pula dah belasah sambal petai pula. Baiknya member. Janganlah drive sama-sama. Kalau kena bawa petai pula dalam tu, lagi cepat ngantuklah pemandu. Itu yang sebabkan kita boleh mengantuk. Okay. Kenapa orang boleh mati dalam kereta? Sebabnya apabila dia tidur, dia semua tingkap dia tutup rapat. Pressure nak lari ke mana? So gas yang berlaku yang ada di dalam motor, lebih-lebih lagi dia start enjin, start dengan aircon, start dengan radio, start dengan semua sistem keluar sekali. Jadi satu ketika dia akan block compressor ni untuk dapat gas push yang semua gas ni tadi menyebabkan ada satu kebocoran. Dan yang masuk ke dalam tu adalah karbon dioksida dan juga gas yang masuk ke dalam aircon, dalam blower, dan dia sedut, nafas dia pergi dengan sedap. Okey. Wow. Okey, Datuk. Ini sebenarnya sangat membuka mata kami pun dalam sebab sekarang ni musim-musim travel ni, nak berjalan jauh ni, dan tadi pun kes ditunjukkan berkaitan dengan 4 sekeluarga pengsan di Plaza Tol oleh kerana ialah pelbagai faktor kebocoran gas tersebut. Sebenarnya tips ni, Datuk, kalau nak berjalan jauh ni ataupun mungkin nak berhenti rehat, sebenarnya tingkap ni buka ke tutup? Ada yang kata buka, ada yang kata elok tutup. Betul. Tapi aircon ni buka ke tutup? Tapi kadang-kadang macam pemandu wanita pula, Datuk, takut kalau buka nanti kan kena... Ada pula orang yang tarik-tarik pula. Masuk tangan. Buka tingkap. sebenarnya apabila kita berhenti pada kenderaan, dah berhenti untuk sementara, ya. Bukan enjin hidup sampai 1-2 jam, itu tak bagus. Okay. Jadi kita nak berhenti dalam lebih kurang dari 1 jam untuk rehat sekejap. So, ramai-ramai kat dalam, mesti kita turunkan tingkap sekurang-kurang dia 1 inci. 1 inci. Dan kita rehatlah. Kerana kereta kita statik. Gas tidak akan dapat menelak mana-mana ke dalam kabin terus. So, dengan adanya kita turunkan tingkap ni tadi 1 inci, yang pressure tinggi yang ada di dalam kabin akan keluar melalui tingkap. Cuma perlu buka 1 tingkap saja. 1 tingkap bukan saja. Semua tingkap kena buka. Tak perlu. Dan apabila kita duduk dalam kereta, kita rehat, kita punya nafas akan sentiasa keluar. Tingkap tutup. Dia sedut, dia sedut. Akan mengurangkan oksigen yang ada dalam badan. Oksigen yang paling penting adalah di otak. Di otak. So, sebabnya manusia ni ada dipanggilkan microsleep. Kenapa microsleep dia terjadi? Sebab dia lack of the oxygen in the head. So, dia lemah dan dia lapar, dia kenyang. Bila dia lapar, dia dah kenyang. Dia masuk dalam kereta. Ni akan menyebabkan dia sesaat je dia kelip, tertidur. Habis. Faham. Okey. Saya nak tahu berkenaan dengan penjagaan pendingin hawa kereta ni. Macam kadang-kadang pemandu wanita. Kalau kami rasa aircon tu dah tak sejuk, ini dah kena tambah gas. Sikit tambah gas. Sikit tambah gas. Dia kena pergi bawa ni. Ataupun sebenarnya perlu tahu jadual berkala waktu bila sebenarnya. Bagus. Good idea tu. Bagus soalan ni daripada pemandu wanita. Yang sebenarnya untuk aircon system ni, paling bagus adalah setiap 100,000 km kita selenggara. Masa period dia 30,000 dia dah bagi dah. So, lepas 30,000 dia akan bagi dan kita akan teruskan kepada setiap 100,000 kita selenggara. Aircon bukan tak boleh tambah. Tapi kenapa orang suka tambah aircon? Tambah aircon gas. Tambah aircon gas. Kenapa? Sebab ada kebocoran lah. Sebab tu kena tambah. Itu sebab kena tambah. Kalau tak bocor tak ada masalah. Kenapa nak mesti tambah? Faham. Dan 134A tu bukanlah murah. RM60 lebih. Ada kedai RM60, ada kedai RM80, bergantung. Jadi kenapa nak pembaziran? Gunakan sabun, air sabun masa kita cuci kereta tu, gunakan sabun, kita boleh nampak pipe aircon tu, kondenser aircon berada di hadapan radiator. Kita taruh air buih sabun tu sepanjang pipe tu. Bila kita start enjin, on mesti off. Aircon mesti off. Jangan start enjin, start aircon juga. Tak boleh. Gelap dulu. Start enjin, enjin hidup. Baru kita on aircon. Dan kita perhatikan, kalau kita tak buat apa-apa, ada satu pipe, dia panggilkan high pressure pipe. Berpeluh, dia berair. Ada lagi satu low pressure pipe, dia tak berpeluh. Jadi kita taruh je satu yang berpeluh dekat sabun, air sabun ni tadi. Kalau ada kebocoran dekat leak mana-mana, dia akan jadi belon. Betul, dia berbuih lah. Dia berbelon. Bocor lah, kenapa kita nak tambah gas? Tukar lah oil dia. Padahal banyak sangat information ke? Faham. Nak kena ada. Tak, sebab kita kadang-kadang aircon bila tak sejuk baru dah cakap, kita tambah gas lah. Tambah gas. Betul, tengok juga lah. Maksudnya kalau kena tambah gas tu, ada kebocoran yang berlaku. Datuk memang sangat berguna informasi yang Datuk kongsikan ini. Kami pun terbuka minda dan juga mata ni lah. Berkaitan dengan perkara-perkaranya. Sikit nasihat Datuk kepada semua yang menonton ini berkenaan dengan penggunaan hawa dingin ini, Datuk. Yang pertama sekali, tip dia, kita jangan on aircon ketika kita start enjin. Off dulu. Bukan semua kereta. Kereta yang bagus, kita start enjin on aircon, on hidup pun tak apa. Dia tidak akan start dengan aircon. Bila enjin dah hidup, baru automatik aircon tu bergerak. Waktu kita dah bergerak, kita boleh off aircon. Waktu kita bergerak. Off kita boleh aircon. RPM 2 ataupun 3, speed kita lebih kurang 80 km sejam. 2.3 RPM. Bermakna 2,300 revolution per saat. Pusingan rotor. Kita dah off tadi. Panas. Pop, pasang aircon. Waktu 2,300. Kita panggilkan RPM itu. Hentap. Ada aircon compressor. Aircon compressor ni ada 5 piston. Piston dia sebesar ibu jari ni. So, dia berjalan begini untuk letakkan gas. So, pop, salah satu dia reking akan menyebabkan kebocoran hidrolik sistem ke dalam, menyebabkan kita akan mendapat bau, boleh menyebabkan kita boleh mati. Okey. Itu jangan, sebab jangan on and on waktu high speed. Melebihi daripada 2 RPM tidak digalakkan untuk hidupkan aircon. Ketika laju. Itu pun kena tahu juga boleh. Kalau nak speed kena mati aircon dulu. Kalau mati aircon boleh. Nak on aircon, speed kena slow dulu. Tengok RPM dulu, baru kita on. Jangan tentang laju, panaslah. Jangan. Cara dia macam mana nak? Kalau kita tengah laju nak bagi ringkas satu. Okey. Kita pun freekan gear, kereta depan tak ada, kereta belakang pun tak ada. Kita freekan gear, RPM kita pun turun. Kosong, on aircon. Bila kita dah on aircon, bawah lagi pada 50 km/jam, kita pun masukkan D. Jalan je lah, tak ada apa-apa. Ketika memandu tu lah. Yes. Itu tipsnya yang penting. Betul, kena cakna tengok RPM tu juga. Kenapa masa kelas lesen memandu tak ada ni? Nanti dia berjam-jam. Nanti lagi berjam-jam awak yang latihan 6 jam tu pun kita selalu tengok tak faham-faham. Sekarang ambil lesen, semua auto je tau, tak ada manual. Ada. Jangan tahu, pakai automatif kat sini. D dan DA. Okey, terima kasih. Kita jangan berada 134A kecil betul. Pakar automatik kita bersama dengan kita. Nanti kita jemput lagi Datuk. Sebab ini isu yang akan terus kita berikan kecanaan kepada semua yang menonton, terutamanya membabitkan keselamatan jalan raya.